Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi dekat channel T-Max Blading. Okay guys, sorry lah dah lama tak buat video. Itu pun last video kita buat ACR Quillis okay. Kalau korang nak tengok, korang boleh pergi ke channel T-Max Blader. Dan korang ada tengok kat situ lah. Dan terima kasih kerana subscribe channel ni. Sekarang subscriber channel ni dah 100 lebih dah. Nak cakap terima kasih kat korang. Dan hari ni kita akan buat video sementara Venom Diabolos nak sampai dengan Zvelon ni. Kita akan buat video sementara itu Battle Ace Dragon dan juga Wizard Fafnir. Fafnir. Okay. Macam biasa. So, jomlah kita start. Burst finish. Come on.
Hai, so korang dah tengok dah video tadi. Suam memang X Dragon dia burst tadi. Wow, memang mantap lah. Okay, so tadi perlawanan tadi X Dragon menang kot eh. Sebab tadi dia burst eh. So Zulham ni boleh tahan juga eh, sebab dia banyak draw. So kan banyak lagi battle. Kita tengok banyak lagi battle lah. Okay, Dragon boleh kata hebat juga, boleh lah eh. So thank you for watching this video. Kalau korang nak layan lagi banyak lagi video, tolong subscribe. Kalau korang nak layan lagi banyak video, so thank you for watching. Ciao.